warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, sadaka wahda, wa nasara abda, wa anza jundahu, wa hazama al-ahzab wahda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Yang berbahagia Tuan Imam yang dirahmati oleh Allah Tuan Fauzi dan seluruh jawatan kuasa madrasah, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, mari sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, kita berhimpun tuan-tuan di awal bulan Zulhijjah. Orang Melayu menggelarkan bulan Zulhijjah ni bulan haji, tuan-tuan sekalian. Dan memang masyarakat Arab zaman dahulu, sebelum pensyariatan kepada ibadah haji pun, tuan-tuan, penganut agama wasani, agama sembah berhala, masyarakat jahiliah pun mereka buat haji juga bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah juga, bulan Zulkaadah, mula berhimpun, mula bergerak, tuan-tuan sekalian, menuju ke arah Mekah, tuan-tuan sekalian. Tapi manasik haji, cara buat haji mereka, tuan-tuan, cara jahiliah. Jahiliah, jahalah, jahalatun, bodoh, jahil. Dalam erti kata tanpa petunjuk, tanpa pedoman, tanpa Alkitab. Dengan lafaz syirik mereka. Berbeza dengan kita, orang Islam, orang beriman. Lafaz talbiah kita, tuan-tuan, mengesahkan Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la syarika lak, la syarika lak. Tak ada suatu sekutu buatmu, ya Allah. Mereka tawah, tuan-tuan, kita tawah juga. Kalau tawah mereka dalam keadaan telanjang, orang lelaki tawah pada waktu siang telanjang, perempuan tawah pada waktu malam telanjang. Max Corden je no. Wujud tak ada jual CD pasal malam, tuan-tuan, punya karuk atau jahiliah, tuan-tuan sekalian. Baik, jadi tuan-tuan tengok kisah sebelum berlakunya pensyariatan kepada ibadah haji, bagaimana kisah di sekitar Mekah dibebaskan daripada agama agama wasani, agama sembah berhala, tuan-tuan. Peristiwa perjanjian Hudabiyah, sulh Hudabiyah dan peristiwa bai'atur ridwan berlangsung pada bulan Zulkaadah tahun 6 Hijrah. Mengapakah berlaku peristiwa besar ini? Kata ulama-ulama sirah, perjanjian Hudabiyah merupakan pintu kepada kemenangan Islam. Dia ditandai dengan apa, tuan-tuan? Dengan turun surah kemenangan. Apakah surah kemenangan? Surah kemenangan yang tuan-tuan, ibu-ibu selalu baca. Inna fatahna laka fat'an mubina. Sesungguhnya kami akan memberikan kepada engkau Muhammad, yakni kemenangan yang nyata. Sebahagian besar ulama-ulama tafsir menyebut kemenangan yang nyata ialah peristiwa pembukaan kota Mekah pada tanggal 20 Ramadan tahun 8 Hijrah. Yang telah kita sebutkan di sore Ramadan lepas, tuan sekalian, Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan 10,000 orang tentera Islam berjaya menang Mekah tanpa perang, tanpa tumpah darah. Segelintir ulama sebut, tuan-tuan, peristiwa Perang Khaibar, kemuncak perang Islam lawan Yahudi pada bulan Muharram tahun 7 Hijrah, tuan sekalian. Menang di Khaibar, jatuh pula lagi pusat Yahudi di tanah Arab, iaitu di Fida dan juga di Wadil Qura, tuan-tuan sekalian. Baik, mengapakah berlakunya perjanjian Hudabiyah? Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam Nabi tidur dan Nabi bermimpi. Mimpi Nabi, mimpi ada petunjuk. Tak sama kita, tuan-tuan, kita mimpi juga. Tak mimpi beli kereta baru ke? Tak suruh mana kereta baru? Buka cawangan baru. Berambak lah, tuan-tuan sekalian. Mimpi, mana tidur, tuan sekalian. Tapi mimpi Nabi, mimpi yang ada petunjuk, tuan sekalian. Contoh mimpi Nabi Allah Ibrahim AS bawa kepada tuan-tuan kisah ibadah korban kita, tuan sekalian. Baik, mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kali ini, tuan-tuan, Nabi masuk ke Mekah dengan sahabat-sahabat Nabi dan pakai ihram, tuan-tuan sekalian. Dah esok lepas solat subuh berjamaah, Nabi paling ke jamaah. Nabi kisahkan tentang mimpi baginda semalam.
Seronoknya sahabat-sahabat dalam golongan muhajirin, muhajir yang hijrah Mekah ke Madinah, nak tahu dah tak balik ke kampung halaman mereka. Mekah ni tuan-tuan satu bumi yang sangat pelik, dirindui tuan sekalian. Macam kita semualah ingat ke Mekah tuan-tuan. Bila aku nak pergi Mekah dah, rasa cemburu orang tengok, oi sampai Mekah ni bestnya dah. Waktu-waktu maghrib malam ni macam ni, baca Quran pun seronok, itikaf pun seronok tuan-tuan sekalian. Dah buka puasa ni, puasa sunat ni tuan-tuan, hari sini pun seronok tuan-tuan sekalian. Seronok dah, suka tak Mekah ataupun Bakar, bumi yang doakan keberkatannya oleh Nabi Allah Ibrahim AS yang mengasah Kaabah tanda sekalian. Dah jadi nak tahu dah tak balik, kita tak balik kampung pun saya rasa dah setahun sekali tu wajib balik lah. Dah balik raya tuan-tuan, mau menangis dengan lagu Dendang Perantau tak balik. Dah jadi tuan-tuan nak buat persiapan. Sebab apa nak musafir ni, sahabat-sahabat buat persiapan juga, mereka siapkan juga 70 ekor unta untuk disembelih. Baik, persiapan Nabi, kesiapsiagaan orang beriman disedari oleh polisi Mekah, maka mereka terus pergi ke Mekah beritahu kepada pemimpin utama mereka, Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah. Maka Abu Sufyan panggil musyawarah tergempar di Darun Nadwah. Ini parlimen mereka, pusat pemusyaratan mereka. Mereka ni Arab Hadari, Hadarah Tamadun tuan sekalian. Ada dah pusat musyawarah, parlimen, portfolio, pembagian tugas ada tuan sekalian. Baik, akhir sekali tuan-tuan, mereka ambil dua keputusan penting. Yang pertama, mereka bentuk 200 orang pasukan berkuda yang dipimpin oleh Khalid bin Al-Walid untuk halang orang Islam daripada masuk ke Mekah. Khalid bin Al-Walid tahun dah hijrah kafir lagi. Bila orang Islam tahun 7 hijrah, Khalid Al-Walid orang hebat tuan-tuan, tak sampai tahu orang Islam. Yakni bulan Jamal Awal telah berhijrah. Dalam peristiwa Perang Muktah, beliau dah dilantik Parlimen Perang. Parlimen nombor 4 tuan-tuan. Sebab apa? Parlimen yang pertama syahid Zaid bin Harithah anak angkat Nabi. Parlimen kedua Jaafar Tayyar sepupu Nabi syahid. Ganti parlimen ketiga Abdullah bin Abi Rawah syahid. Dia parlimen yang keempat. Dia strategi, dia pakar perang. Susun balik tuan-tuan, formasi balik kedudukan tentera Islam. Tuan-tuan dia berjuang di patah 9 bilah patah pedang. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggelarkan Khalid Al-Walid sebagai Saifullah, pedang pedang Allah tuan sekalian. Hebat gelaran Khalid Al-Walid ni, mulia tuan sekalian. Walaupun zaman dia jahiliah ni kepala pengah lawan Islam tuan-tuan. Dak. Watak macam Khalid Al-Walid ni ramai dalam sejarah Islam. Sayyidina Umar, Amru Al-As, Ikrimah bin Abu Jahal tuan-tuan. Ramai lagi dah. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khiyarukum fil jahiliyah wa khiyarukum fil Islam idza faqihu. Orang tu terpilih terbaik masuk jahiliyah, orang tu terpilih terbaik masuk Islam apabila mereka mengetahui. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Yang kedua, mereka hantar utusan bertemu kabilah-kabilah Arab penganut agama wasadi, agama sembah berhala. Beritahu Mekah ni akan diserang oleh tentera Islam daripada Madinah. Mereka hantar bertemu kabilah Bani Ghatfan, Bani Murah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah, Bani Hayyan, Bani sekalian. Beritahu Mekah nak diserang oleh tentera Islam daripada Madinah. Bohong. Pelawak kata Kelantan Terengganu tu. Sebab apa? Orang Islam kan nak perang. 1400 orang sahabat Nabi ni tuan-tuan nak perang benda ni pakai ihram. Bang, pakai ihram. Pakai ihram, aduh eh tak pakai. Nak perang benda. Tak, formasi pergerakan unta di bahagian depan. Dia boleh ikut unta. Unta pula letak kalung, tandung untuk disembelih. Tuan sekalian. Ni bukan untuk perang, tak kalung, tandung untuk disembelih. Kita tak ada budaya macam ni tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan pergi korban tempat lain, dia berbeza tuan-tuan. Tak, bahagian binatang sebenarnya tu ada letak tanda kat leher, tanda untuk dikorban nak disembelih tuan sekalian. Kita memang tak biar mana ibadah korban. Berapa ekor dah kita suruh dapat tuan? Ada 4 ekor. 15. Tu banyak pada masjid alhamdulillah lah. Kita suruh 4 ekor 5 ekor tuan sekalian. Dah. Dia masa apa tak boleh korban kita, mungkinlah tuan-tuan nak berhati oleh kerana kita ni dah sambut raya puasa ni lebih sangat dah. Lebih sangat tuan-tuan. Tak sadar, tapi saya perhati balik kalau jimat sikit duit tuan-tuan, kita
buat ibadah korban. Dah, sambut raya sampai sebulan lebih. Saya dapat undangan takhir open house Aidil Fitri tuan-tuan bila? 9 Zulkaedah. 9 Zulkaedah tuan-tuan. Tak habis ayat hak saya ingat lagi. Ramai orang tu. Dah dipandang Selangor tuan-tuan. Dah tak ada masalah tapi kalau pakat tuan-tuan sekalian semua kita kempen kita pakai korban. Yang kedua kata mazhab kot tuan-tuan kalau tempat paling mulia raya korban kat mana tuan tahu? Ha, beritahu kat mana? Subcontinent. Sebelah benua kecil India di Bangladesh. Pakistan, Kashmir, Sri Lanka tempat orang Islam kali ni sangat meriah. Afghanistan sebab apa tuan-tuan? Sebab ada kaitan dengan mazhab Hanafi, mazhab Hanafi mereka wajibkan korban. Kita Syafi'i, Sunnah Muakkad dan sekalian. Di sana tengok abang-abang bangla cuba tanya bayar. Kata dah hantar duit ke balik kampung. Ha tak dah. Ha, beli lembu, lembu sana murah tuan-tuan. Saya biasa pergi korban Bangladesh 4 kali juga tuan-tuan. Pergi ke pasar lembu Gapteli. Gapteli saja pasal lembu dia tuan-tuan jual sejuta lembu. Ha, sejuta ekor. Tapi Bangladesh tak pelik dah 170 juta penduduk. Ha, tuan-tuan sekalian. Air tasik penuh, air penuh dengan apa? Ibadah sembelih korban, lawan takbir dan mereka buat jamuan ramai-ramai. Ha, jemputlah singgah makan tuan-tuan. Ha, dia suruh apa yang kita makan kita jamu ambil seketul daging tuan-tuan sekalian. Suruh sangat. Dah. Kalau Kashmir, Allahu Rabbi. Saya tinggal di Kashmir tuan-tuan. Ha, Kashmir. Tempat yang sangat indah, sangat cantik. Lama dah tak pergi tuan-tuan lah. Pergi tahun 2006, 2005 tuan-tuan, 2005. Kakak tak ingat Kashmir lah. Kakak ingat filem Bobby. Hati Mary Sati. Sanggan. Bajranji. Oh tak tengok warok belaka. Filem ni semua syuting kat Kashmir ya tuan-tuan sekalian. Kashmir ni tuan-tuan. Saya semayang Muzaffarabad tuan-tuan sekalian. Subuh dah penuh dah. Subuh dah penuh dah tuan-tuan masjid. Ha, mereka awal. Raya mereka tuan-tuan. Subuh, lepas main subuh, takbir raya. Lepas lama takbir raya, tazkirah oleh maulana ataupun maulwi mereka, tuan-tuan. Takbir balik, semayang raya, lepas tu baru bersurai, tuan sekalian. Ha, jadi, itu tempat kita. Kita tak sebut Selangor lah kalau Terengganu. Maidan, keluar berkeliling. Semayang raya, 8.30 minit pagi. Ha, saya kan depan ni, tunggu lah kita mikrofon raya puasa, tuan-tuan. 8.20 baru mari. 8.20, 10 minit. Pakat, baru nak takbir, tuan-tuan sekalian. Tak bersungguh, tuan-tuan. Dah. Amerika ni kalau hari tasik pun takbir tu. Afrika, oh tak. Afrika meriah tuan-tuan. Saya minggu depan pergi ke Afrika, ke Nigeria. Sebab kita tuan-tuan, depan ni kalau semayang raya tu, dia eventnya sangat besar. Dia macam ada satu protokol dia tuan-tuan. Oh, dekat. Kalau saya semua kat Sudan, dan public chat ni Nigeria ni tuan-tuan ya. Dia tak sebatang masjid macam kita di hari raya. Memilih padang yang luas, datang yang luas tuan sekalian. Jadi banyak kampung dia boleh datang berhimpun tuan-tuan. Buat suah apa? Oh, suah. Putih semua jubah tuan sekalian. Ha, jubah. Semuta tu semuta besar macam almarhum Dr. Hassan Turabi. Saya beli kat selat tak tergamuk nak pakai. Atau besar bakul ustaz. Rupa mati pepes punya semuta seban. Rupa tuan-tuan. Sebab mereka ni nak mandi, boleh apa? Boleh buat tawar buat tuala tuan-tuan. Kalau tidur buat selimut buat bantah. Ha, besar tuan sekalian. Tapi mereka ni Allah. Lepas tu oh, dia macam korang masuk oh. Ketua kampung masuk, bawa-bawa Tok Imam, Tok Khatib. Ha, duduk. Oh, dia ada acara dia tuan-tuan. Ha, memang dia kita terasa meriah. Ha, lepas tu pula dah. Lepas semayang pakat peluk ramai-ramai. Ha, pakat peluk. Saya kata, ish kata meriah sangat. Lepas tu ha, sisi-sisi jubah. Ha, Allah. Ha, buat korban tuan sekalian. Ha, tak buat, tak balik rumah dah. Tu, potong-potong daging. Ha, panggang ramai-ramai. Perah lemon. Oh, siapa hati semua tengok. Oh, macam ni mereka tuan-tuan. Dah. Dia tak baik tak berat kuih raya macam kita. Kita maksud meriah lah. Melayu memang meriah tuan-tuan. Dah. Makan tapainya, topak, makan lemak. Dia tak ada. Tuan-tuan tunggu kat tu sebelah tu masak. Ada jamu duyuh. Kita tamu, dia jamu makan dulu. Mereka ni satu perangai ihtiram duyuh memulakan tetamu tuan sekalian. Saya terlupa dah tadi. Dia tengok daging memang tak basuh tuan-tuan. Daging tak tapi dah lapor makan. Habis masa kita bangun pun dia mari pun nak saling tempat kita tuan-tuan. Mereka duduk dan mereka habiskan semua sisa kita yang mereka makan. Alhamdulillah. Tempat ni susah lah tuan-tuan. Susah sangat. Saya rasa Allah menyusah pasal apalah kita makan semua sekali dah. Patut separuh tertinggal untuk mereka. Tak teringat dah kita pelapor tuan-tuan. Tapi beritahu raya lah suasana mulia. Termasuknya puasa Zulhijjah tuan-tuan ni. Dia apa puasa-puasa sungguh tuan-tuan. Siapa pikat sengat kalau pengalaman di Afrika ni. Kalau hari puasa Arafah tu, mereka dah tutup. Memang kena tutup tuan-tuan. Orang puasa sungguh.
Dah buka buah petang-petang di mana-mana, buka tikar tu, masing-masing buat iftar jam, buat makanan macam potluck lah, masing buat makanan panjang, safrah ni atas gelap. Tapi di jalan memang meriah tuan-tuan. Kita tak jumpa sesuatu ni. Kalau Afrika jumpa tuan-tuan. Ha, mereka apa, buka puasa ramai-ramai. Buka puasa pun saya tak boleh lah. Berak nak ambil macam makan berak. Dia makan buah lepas tu semayang dulu. Semayang, lepas semayang barulah jamu berak tuan sekalian. Memang meriah lah tuan sekalian. Memang meriah. Tempat susah. Dan mereka tengok dari sudut pahaya tak ramai memang sungguh tuan-tuan. Saya ingat ada public chat ni tempat saya sampai tu tahun lepas tuan sekalian. Memang kampung di Kani ni tak ada elektrik tuan sekalian. Tak ada elektrik tuan sekalian. Oh patut anak ramai tidur awal tuan-tuan. Sampai-sampai Brother Yusuf dia bentang satu tilam tuan-tuan. Nah, tidur sini lah, tak ada homestay, tak ada hotel, tak ada tuan sekalian. Tidur lah tuan sekalian. Malam tu saya duduk payah kot. Mula-mula nak mata duduk fikir singa apa pada pasir tuan-tuan. Tengok atas bulan, nampak bulan, nampak bintang. Ini nama hotel bulan bintang tuan sekalian. Ni real. Tapi depan ni sebelum subuh ada azan, dua kali azan. Azan pertama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan pertama tuan-tuan bukan subuh. Azan pertama azan untuk qiyam. Azan untuk qiyam tuan sekalian. Yang kedua Allah barulah azan subuh, ramai ke masjid. Masjid ramai subuh tuan-tuan. Begini tempat mereka. Saya tengok tuan-tuan, tengok masjid mereka sangat daif. Dengan kita ni memang 40 kali ganda lah. Ini 100 kali ganda tuan-tuan. Sebab apa? Masuk-masuk dia pasir tuan-tuan. Pasir, datang mereka pasir. Dinding mereka tuan-tuan, apa selup kering tu. Lumpur kering tuan-tuan. Atas tu orang tuan kata geber. Apa geber bahasa luar ni, bahasa KL Selangor. Semak samu ni. Dah, ganti-ganti kayu tuan sekalian. Lepas tu ada mereka sandar kat dinding tu, kayu-kayu. Besar ni lah, besar pintu penutup lokal kita tuan-tuan. Surah Al-Fil, Surah An-Nas, Surah Al-Ikhlas. Mana Quran pun baca kat kayu tuan-tuan. Allahu Rabbi. Bila kita beri Quran wakaf tu, mereka ambil, mereka dakat kat dada. Suka sangat mereka tuan sekalian. Ini tempat orang tuan sekalian. Sebab tu kalau korban tu, makan dia makan sungguh. Tak ada main-main tuan-tuan. Makan sungguh tuan sekalian. Jumpa semua perhatian yang sedap lah tuan baik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, baik, kalau saya sebut tadi, kalau kita dah beli lembu, mereka letak tanda kalung pada leher tu untuk tanda untuk disembelih, bukan untuk tujuan lain tuan sekalian. Nabi sampai di Hudaybiyah, hendak Nabi berhenti. Untuk Nabi berhenti, Nabi paksa kali kedua, kali ketiga, tak berhenti. Berhenti tak bergerak tuan sekalian. Nabi sedar ada kuasa langit yang mahalah. Kendak Nabi dapat bergerak sebagaimana kuasa langit menahan gajah-gajah Abrahah daripada menyerang Mekah tuan-tuan. Nabi suruh sahabat-sahabat berehat di Hudaybiyah. 1400 orang ni masing-masing nak ambil air telaga. Hudaybiyah tak cukup. Berlaku mukjizat. Nabi cabut anak buah Nabi, suruh pacak pada asal telaga tersebut, maka keluarlah air. Ini mukjizat tuan-tuan. Nabi tengok sahabat-sahabat ni bersungguh dan teruja sangat nak masuk ke Mekah. Maka Nabi hantar wakil untuk bunding. Siapa yang Nabi hantar untuk bunding tuan-tuan? Rasa Mekah jugalah. Sayyidina Uthman bin Affan. Juga menantu Nabi yang sirah mengelarkannya sebagai Zunnurain. Orang yang mempunyai dua cahaya. Mengapa? Sebab pernah berkahwin dengan dua orang puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan kahwin serentak, tak boleh. Kita nak pimpin dua adik-beradik untuk sebagai isteri, tak boleh tuan-tuan. Dua masa yang berbeza. Baik, isteri beliau Ruqyah, puteri Nabi wafat pada 17 Ramadhan, hari Jumaat tahun 2 Hijrah tuan-tuan sekalian. Sayyidina Uthman tak pergi perang Badar. Dan perang Badar Allah berikan nusrah, berikan bantuan, berikan kemenangan kepada pejuang Islam walaupun musuh berlipat kali ganda. Sebagaimana kita semua tuan-tuan muslimin dan muslimat membaca Al-Quran, membaca surah Ali Imran ayat 321. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah fattaqullah la'allakum tashkurun. Dan sesungguhnya kami telah menolong kamu pada hari Badar, wa antum adillah, dan kamu dalam keadaan lemah. Fattaqullah, maka bertakwalah kamu kepada Allah, mudah-mudahan kamu bersyukur. Tuan-tuan, Nabi seronok balik Puan Badar, baru dapat maklumat Nabi hilang puteri Ruqyah wafat tuan-tuan. Nabi menangis dan bergenang air mata Nabi yang mulia. Ini fitrah manusia lah, kalau sedih keluar air mata. Dan sifat wajib bagi Rasul, kita hafal ayat budak lagi. Sidi, amanah, tabligh, fatanah. Sifat harus apa dia?
Sifat arwah apa dia? Sifat yang fitrah kepada manusia. Lapar, dahaga, sedih, tuan sekalian. Jadi, Nabi tengok Sayyidina Uthman lebih sedih sebab hilang isteri dan hilang hubungan persembedaan dengan Nabi. Maka Nabi tawar pula adik Warqiyah. Siapa dia? Ummi Kalsum. Ummi Kalsum. Maka kahwinlah Sayyidina Uthman dengan Ummi Kalsum. Maka dikira Zunnurain, orang yang mempunyai dua cahaya. Tuan-tuan nampak ada satu pengajaran di sini. Apa ibrah dia? Kakak, apa pengajaran ni? Kakak ya, kakak itu apa dia? Mana kita kena pilih, menantu ni kena pilih. Dah, jangan sebarangan lepas gitu anak-anak kita cari bakal pasang hidup tuan-tuan. Budak sekarang jumpa, jumpa kat WeChat, Twitter, Instagram, tuan-tuan sekalian dah. Jumpa pasang malam, buat bini. Eh, hey, tuan-tuan tengok dulu. Saya mau latar belakang. Sekarang dah cek betul-betul tuan-tuan. Latar belakang keluarga kena cek betul. Ah, adik saya mengajar di pasar gudang. Tuan rendah. Jumpa raya pun dia kata, abang, dia kata kelas dia tu 6 orang anak dua nikah. Anak tidak sah taraf. 6 orang. Hak kelas sebelah gitu juga. Tuan-tuan, dia kata satu. Tak bimbang ke tuan-tuan? Kena bimbang lah. Sebab zina. Jadi fenomena. Hari ini bukan zina. Aku minta jangan diganggu. Personal sin is not criminal. Tak. Ni, pokok ni ni. Darah-darah ni. Pondan ni. LGBT. Ah, jangan tuan-tuan, mereka menuntut hak mereka sebagai warga negara. Oh, pernah kau, oh, pernah. Tak, pernah macam ni. Tak, jaga tuan-tuan sekalian. Tengok statistik Jabatan Pendaftaran Negara tentang anak luar nikah. Daripada 1 Januari tahun 2005 hingga 1 Januari 2015. Dalam tempoh 10 tahun, ramai mana? Semua tuan-tuan ingat balik. 538,000 orang lebih. Lebih setengah juta orang anak luar nikah. Ha. Tuan-tuan nak pergi masjid surah ni tak apa dengan kuliah ilmu. Tak buat luar sana. Antara jam 7 hingga 8. Waktu depan TV 3, 7 juta orang. Tengok halalkah hatimu kucuri. Tengok suamiku encik playboy. Cinta masa-masa. 7 juta penonton. Tak tahulah tuan-tuan. Tak. Berambat dengan maghrib tu. Tak. Mana penting sangat. Tengok lah. Cerita-cerita ni. Pukul 7, pukul 8. Tuan-tuan sekalian. Tak. Ha? Ramai manusia lalai. Dan manusia tak boleh pada agama. Tengok komen-komen di Facebook, ya Allah, tuan-tuan, dah. Ni pakat lumba nak guna rasional akal untuk untuk menafsirkan agama, tuan sekalian. Fahaman new mu'tazilah, Islam inklusif, Islam liberal, tuan sekalian. Zaman kita ni, tuan sekalian, pilih menantu. Kakak tengok ada pemuda mahu solat subuh berjamaah, boleh suruh abang risik dah, ajak pergi sarapan kat rumah ke, ajak minum air, tuan sekalian. Payah nak cari budak-budak muda solat subuh jamaah, tuan-tuan. Tak usah sebut, hak maghrib pun berapa orang ni. Semua jenis petua-petua belakang ni. Dah, payah tuan-tuan sama. Tapi kedai mamak tu, tengok kedai penuh budak-budak tu. Dah, tengok bola, penuh tuan-tuan. Tapi masjid ni payah. Payah tuan-tuan, jangan nak pilih mati daripada janggut. Janggut tak boleh kira sesaman. Dah, kalau rock matrika pun janggut. Dia stylo dia punya tuan-tuan. Dah, tengok siapa solat subuh jumaat tuan-tuan sekalian. Nah, kalau di sebelah bosnya tuan-tuan, kalau kita nak cari bakal mertua, kita ngaji Quran. Kita ngaji Quran, adalah nanti orang ajak kita balik rumah dia. Ajak sarapan ke ajak apa, ada style. Saya ingat, tuan-tuan pun tahu kisah Bosnia. Dia gitu tuan sekalian, Bosnia. Dia sangat impress dengan orang pemuda yang boleh baca Quran dengan baik. Sungguh tuan-tuan sekalian. Saya ingat pengamatan saya, rupanya Ustaz Wan Subhani Lehman sebut dan cerita kaya sama tuan sekalian. Saya pernah di Bosnia tuan-tuan sekali. Itu Ustaz Dasuki Abdurani jadi imam. Lepas maghrib kami dah jamak tuan-tuan. Baca pula sedap. Ustaz Dasuki sedih suara tuan-tuan. Lepas semayang ramai. Jangan-jangan bosnya mari pakat peluk tuan-tuan sekalian. Baru salah pakat peluk tanya daripada mana. Dan mereka memang respectlah Malaysia tuan-tuan sekalian. Kalau Bosnia sebab mungkin pelibatan tentang pengaman kita masa krisis Bosnia masa kena bunuh di Serbia tuan-tuan sekalian. Pertengahan dekat 1990-an. Baik. Jadi tuan-tuan, pilih menantu. Nabi pilih menantu. Zunnurain. Maka saya nak semua masuk ke Mekah, tuan-tuan sekalian. Orang Mekah ada satu sifat. Orang Arab sendiri, tuan-tuan. Apa dia? Ihtiran duyuf, memuliakan tetamu. Mereka suruh Sayyidina Uthman tawaf di Kaabah, tuan-tuan sekalian. Tawaf dulu. Ini cara tahiyah. Apa tahiyah? Menghormati. Kalau kita masuk masjid, solat, tahiyatul masjid. Solat, menghormati masjid. Dua rakaat. Kalau kita masjid haram, tawaf tuan-tuan sekalian. Ibu bertawaf itu tahiyah di masjid haram. Sayyidina Uthman tak nak tawaf selagi mana Nabi belum tawaf dan nak selesai dia berunding dulu. Cuma beliau lambat pulang semula ke Hudaybiyah, tempat Nabi dan sahabat-sahabat lain berhimpun. Timbul satu khabar angin Sayyidina Uthman telah mati dibunuh.
Timbul khabar Sayyidina Uthman mati dibunuh. Sahabat-sahabat dengar ni marah. Marah nak semangat tuan-tuan dan mereka telah berbaikah. Mereka baikah namanya baikatu Ridwan. Baikah mereka dari setia. Ridwan maksudnya mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka berbaikah akan balas setiap titik dah Sayyidina Uthman itu tumpah. Mereka akan pertahankan Islam. Tuan-tuan tak betul tu khabar angin. Rupanya ada hikmah. Apa hikmah dia tuan-tuan? Hikmah dia orang-orang Mekah dengar orang Islam berbaikah timbul rasa takut. Mengapa? Hudabiyah Mekah dekat dah. 1400 orang ni tuan-tuan. Kalau perang Mekah belum tentu menang sebab track record tadilah. Perang Badar mereka kalah dan kemuncak pertemuan Islam dengan Mekah dengan kelompok kabilah Arab ni tuan-tuan perang Ahzab. Minggu depan ni raya ni, ingat balik kau memerik balik perang Ahzab. Dah Allahu Akbar Allahu Akbar wa nasara abda wa azza junda wa hazamal ahzaba wa Allahu Akbar Allahu Akbar. Ahzab bermaksud pasukan musuh yang bergabung dan Allah beri nusrah, beri bantuan, beri kemenangan kepada umat Islam sebagaimana kita semua baca Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 9. Ya ayyuhalladzina amanu zkuru ni'matallahi 'alaikum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kamu nikmat Allah kepada kamu ketika datang musuh. Maka kami mengirimkan kepada mereka ribut taufan, yakni angin kencang, wajunud lam tarauha, dan tentera-tentera Allah yang tidak nampak, yakni tentera malaikat yang turun membantu pejuang-pejuang Islam. Tentera malaikat ni bukan zaman Nabi saja, bukan turun masa perang Ahzab saja, perang Badar saja, sepanjang zaman. Tetapi pejuang Islam mesti memenuhi prasyarat kemenangan. Dah mesti kuat yang bertakarut kepada Allah tuan-tuan sekalian, bertawajuh kepada Allah tuan-tuan sekalian. Tengok di Afghanistan tahun 1980-an dah masa perang menentang Soviet apa ini tuan-tuan sekalian, para jihadis, para mujahidin bercerita tentang kisah bantuan malaikat. Zaman kita ni di Palestin, di Gaza tuan-tuan sekalian, saya masuk Palestin 4-5 kali, sahabat-sahabat Al-Qassam, teman-teman Palestin cerita tentang kisah bantuan tentera malaikat. Yang juga mereka boleh ambil cerita daripada sumber Israel. Contoh daripada suatu khabar The Harris. The Harris buat temu ramah komando mereka Syarat kepada Yahudi Israel. Kata Syarat mereka nampak lembaga putih tinggi di sempadan Gaza dan sekalian. Tapi padahal Al-Qassam ni tuan-tuan, mereka jaga ibadah dengan sungguh-sungguh. Tuan-tuan, semayang ni ke mana pun berjemaah. Israel kami sebagai tahun mereka puasa sunat sepanjang tahun tuan-tuan. Aik tak puas ni, aik tuan-tuan. Mereka kena tangkap isap rokok, kena buang terus. Buang terus tuan-tuan. Dah, nak banding tempat kita. Jenuh pun kita tahu dah. Takbir semangat dah, tapi bak rokok ni payah tuan-tuan. Dah. Kita gobang. Saya dengar Ustaz Semai kamu kuliah asap-asap ni, makanan jin. Kata Ustaz Semai kamu, jadi orang isap rokok ni adik-beradik jin lah. Dia jawab, Jik Islam tak apa Ustaz. Haa, jawab tuan sekalian. Muslimin dan Muslim, ya? Tentera malaikat. Lepas tu ribut taufan. Ribut taufan takut ke tak? Takut, tuan-tuan. Bunyi tu. Bunyi satu hal lah. Saya ni, Alhamdulillah dah. Minggu lepas, tuan-tuan. Ingat tak balik lah KL ni. Ingat balik. Banyak dah, tuan-tuan sekalian. Tak jumpa sahabat-sahabat dia Al-Khuah Subang Base tadi. Dah. Ribut. Apa tuan-tuan? Gempa bumi. Kami mengisi bantuan kemanusiaan. Muslim care tanda sekalian. Masuk ke, saya bertugas di bawah. Bawah Gunung Rinjani tanda sekalian. Boleh lombok ni tuan-tuan. Dulu kerajaan Mataram. Ingat kita belajar sejarah Islam. Kerajaan Mataram. Bagaimana Mataram ni tuan sekalian. Pernah juga ada perintah. Dengan cara Islam ni tanda sekalian. Kerajaan Mataram. Pusat perkembangan dakwah tuan-tuan. Sebab tu kalau tengok sampai sekarang pun ramai peniaga-peniaga Arab ni nampak cakap Indonesia tapi hidung mancung. Muka Arab tu memang moyang berkelamu dah duduk di Mataram tuan-tuan sekalian. Mereka pun ada persatuan yang kuat juga di sana. Bangun-bangun lama kedai lama dulu berapa-apa tahun tuan-tuan sekalian. Jadi rupa lombok dia cantik, patut nama disebut tuan-tuan sekalian. Orang melancur tuan-tuan baru sadar kuah kat Bali, dia pergi ke lombok. Bali ke lombok dekat dah. Jauh lebih cantik lombok tu, pantai ni bersih. Nak pergi snorkeling, nak pergi apa, tengok coral view, baby shark tanda sekalian. Bersih tanda sekalian. Hak bukit dia pula cantik, Rinjani, Gunung Rinjani tuan-tuan.
Sejuk malam-malam ni saya sampai tu. Sampai tu kurang belah malam. Dah suhu dah 13 darjah Celsius. Wah, 13 darjah sejuk bah. Sejuk tuan-tuan sekalian. Sebab tak nak off suhu aircon. Memang sejuk tuan-tuan sekalian. Dah. Tempat pula menginap pula tak ada heater, tak ada tu, tak ada pemanah air, tak ada tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan masa gegara mula 68.2 tu mati 18 orang. Malam saya kami kena tu 98 orang mati. Kata 100 orang lebih tuan sekalian sebab ada mayat tak jumpa tuan sekalian. Nak balik dah. Nak balik dah. Dah kena kopi kat airport dah. Dia koyak lah. Dia pasal pakai kolompon ni tuan-tuan. Saya nak body nak. Saya nak cok pasport tuan-tuan tiba-tiba bergetar bangunan. Saya ingat ke tuan-tuan. Flat landing kau terbang turun. Kau tu kuat sudah sampai Allah ke bumi muka hak tu kacok pun mata terkejut dah hilang. Saya pun azan suara kita deras kuat hati lah oh, tapi saya azan habis tukar takbir tuan-tuan tahu tukar takbir Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salah ashhadu anna mai takut wah habis tukar takbir 3-4 kali azan semua tukar takbir tuan-tuan Allah. Takut mati tuan-tuan. Petugas bandara pula mengesak, tenang pak, tenang polis, tenang pak. Tenang. Jadi habis pak lari tuan-tuan. Mati bukan main. Wah, kata ni. Apa sini kata jatuh tuan sekalian. Apa ni yang kaca cermin habis crack tuan-tuan sekalian. Lampu hok jatuh. Bunyi tu bunyi pelik lah tuan-tuan. Gempa bumi. Tak. Pak tuan nak lari tu, blak pula. Blackout pula. Mati elektrik, mati lampu tuan sekalian. Kawan saya pengen otak kemah tu, bium, lompat masuk pun. Tempat mesin scan tu, dia masuk. Dia keluar balik, tak boleh, kat tebing tu. Kami lari-lari, sebahagian kami lari, kan runway tuan sekalian. Saya sempat lari, saya turun ketika pun lari ke pintu utama terminal tuan sekalian. Ya Allah tuan-tuan. Itulah, masuk dalam kabut semua, tinggal barang semua, cerita lah. Ngeri lah. Rasa ngeri tuan-tuan sekalian. Dia berserta dengan, lalu gambar yang, dia pun ambil oksigen itu bulat tuan-tuan. Dia siap macam gelap ni. Macam dia sekarang ribut lah tuan-tuan. Sebab tu pantai tu tuan-tuan. Sebab 7.0 bimbang ancaman tsunami, mereka kosongkan penempatan bagi pantai tuan-tuan. Kemudian kalau saya kata hak bagi tempat hak terkena persendalan habis runtuh tuan-tuan. Persendalan biar gitulah manusia tuan-tuan. Apabila ramai boleh ramai pelancong asing hak kapi ni mari mereka melancong satu hal, lepas tu eksploitasi wanita, set pula, pelacuran pula, tuan-tuan. Manusia begitulah tuan-tuan sekalian dah. Dah. Saya baru tengok kuatir tuan-tuan sekalian. Itu sampai kat Mataram, tengok jam. Pasal apa jalan jam ni tuan-tuan? Nampak buat tu, duduk nyanyi, duduk nari. Nari pula semangat tu, lagu dandu, tunggu dandu tuan-tuan sekalian. Saya kata apa hal ni, duduk beratus orang, duduk menari, duduk nyanyi tuan-tuan. Tengok, ya Allah. Mereka duduk apa, meraihkan apa? Remaja nak sunat, nak berkata tuan-tuan sekalian. Allah tak ada arwah sungguh dah tuan-tuan sekalian dah. Saya tengok suasana ekstrim tuan-tuan. Tempat saya bertugas tu tuan-tuan, di Lombok Timur tu saya perhati Muslimat 70% pakai tudung rabuk. Kata bagusnya. Lepas tu masjid tu, masjid surau dekat-dekat. Aduh, tarahi subuh tu dekat-dekat. Bunyi tuan-tuan, sawuk penyawuk tuan-tuan. Rasa damainya bunyi di mereka tuan. Mana kalau setengah jam subuh tu, tak bangun. Meriah tuan-tuan sekalian, subuhnya awal tuan-tuan sekalian. Tapi tempat saya di Lombok Utara pun kampung bayan dia tapi ramai pula tak tutup aurat tuan sekalian. Memang dia tak serata lah, tak serata. Ataupun ada pompes pondok pesantren. Ada ni pompes pondok pesantren tuan sekalian. Indonesia ni suka pakai akronim kan, dia suka singkatan nama. Macam kita pinjam air juga. Zaman dulu lagi ambil apa? Pawagam. Apa pawagam kan? Pawagam panggung wayang gambar. Kugiran, kumpulan gitar rancak. Kugiran, Cerpen, cerita pendek. Maruku, apa maruku kan? Maruku, macam rupa paku. Itu aku reka. Jadi tuan-tuan, tengok saya pergi melawat pompes dia. Oh bagus tuan-tuan, dapat tanam. Tak ada tempat yang kosong. Ada padi, tanam, jagung, cili, cabai ni tuan-tuan sekalian. Baguslah tuan-tuan. Satu kita pergi Sahwatul Islamiyah. Ada tiga orang guru yang balik pada Mesir. Mereka tubuh tiga beradik ni, tubuh pondok tuan sekalian. Untuk infak dia sikit, beri RM5 juta, tak banyak pun, tubuh RM5 juta. Dalam RM1,500. Mereka mendoakan kami tuan sekalian. Lepas tu, ingat, lepas kita selamat tu, saya kata Jizul, sedekah kita infak tadi tu, sikit pun kata tu lah mungkin.
selamatkan kita, lenuh kita daripada kena bala kata. Betul sungguh tu fikir, ish, kalau bi tu jatuh atas kepala tuan-tuan, tak tahulah. Tak baliklah Malaysia kita. Dah. Ataupun bangunan runtuh, tingkat lantai tu teruntuh tuan sekalian. Ni saya biasa berlaku itu. Tuan-tuan pasti tak? Banyak rumah yang nampak runtuh, rupa yang saya pasti. Mereka tak pakai sistem macam besi kita. Kalau kita ke besi, dia tak. Dia main susu mata gitu tuan-tuan sekalian. Termasuk yang pendaki Malaysia mati, dia tak mati atas gunung. Tak mati atas gunung, dia dah balik ke homestay dia. Degaran homestay dia runtuh tuan-tuan sekalian. Saya pergi tempat dia meninggal tuan-tuan sekalian. Oh tuan-tuan sekalian, ha, itulah tempat yang susah-susah semua tuan-tuan. Ada kampung saya begitu, ya Allah, biasalah gua pakai kaki ayam. Jalan tak ada selipar, eh kaki ayam tuan-tuan sekalian. Lepas tu mereka buluh mereka jalin, ha, apa dinding buluh tuan-tuan sekalian. Mana kalau gempa bumi, kesan dia minima lah tuan-tuan sekalian. Berbanding rumah-rumah batu tuan-tuan sekalian, kesan dia minima. Tapi susah sungguh, saya tinggal ramai kawan-kawan Lombok ni tuan-tuan. Lombok yang datang ke Terengganu tahun 80-an. Kerja dia apa, ha, kait kelapa sawit tuan-tuan sekalian, ramai orang Lombok tuan-tuan sekalian. Ha, jadi makna ribut tawafah ni benda yang sangat menakutkan. Terbalik habis kemah-kemah tentera Ahzab, dan mereka buat musyarat dan mereka balik ke tempat masing-masing. Ha, Nabi seronok, Nabi gembira, Nabi bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa nasara abdah wa azza jundah wa hazamal ahzab wa wahda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inilah frasa-frasa yang kita ulang, dan kita ulang setiap kali menyambut hari raya. Jadi Mekah ni tuan-tuan, track record ni, mereka bimbang berlaku perang, maka mereka hantar wakil untuk bunding. Mereka hantar siapa? Suhail bin Amru, seorang pemimpin yang pandai berpidato, pemimpin yang pandai bercakap. Suhail bin Amru tuan-tuan datang bunding. Bunding inilah namanya Sulh Hudabiyah, perjanjian Hudabiyah. Apakah butiran perjanjian Hudabiyah? Berlaku ceasefire, gencatan senjata selama 10 tahun di antara kedua belah pihak, sehingga mana-mana pihak mencabuli perjanjian tersebut. Butiran kedua tuan-tuan, orang Islam tak dibenarkan masuk ke Mekah tahun tersebut. Mereka hanya dibenarkan datang pada tahun hadapan. Ha, tahun depan bila? Tahun 7 Hijrah lah. Cuma Sayyidina Ali tulis kuningan ni tak tulis datang 7 Hijrah. Mengapa? Sebab zaman Nabi belum ada kalendar, belum ada takwim Hijriah. Bila kita orang Islam ada kalendar tuan-tuan? Bila? Zaman Abul Futuhat, bapa pembukaan. Zaman Sayyidina Umar memerintah, baru kita Islam ada kalendar. Sebab apa? Wilayah Islam sangat luas. Jadi Sayyidina Umar nak hantar surat pada gamno-gamno wilayah ni tuan-tuan, ada sedikit masalah. Tarikh hari bulan surat. Ha tu. Jadi tuan-tuan sekalian, tak boleh lebih 3 hari 3 malam. Tak boleh bawa alat-alat kelengkapan perang, ni syarat tuan-tuan sekalian. Butiran lain, mana-mana orang Mekah yang naik ke Madinah, tersiratnya masuk Islam, hendak dikembalikan semula ke Mekah. Adapun orang-orang Madinah yang naik ke Mekah, tersiratnya murtad, keluar daripada Islam, maka tak perlu dikembalikan semula ke Madinah. Sahabat-sahabat tak puas hati. Mereka rasa berat sebelah ni, kuningan ni tuan-tuan. Berat sebelah. Tapi Nabi tenang tanda sekalian. Dan butir lain menyebut mana-mana kabilah Arab boleh nak bergabung. Sama nak bergabung dengan Mekah atau bergabung dengan kerajaan Islam Madinah. Sebab itulah lepas perjanjian, kabilah Banu Bakar bergabung dengan Mekah. Manakala kabilah Banu Khuza'ah bergabung dengan kerajaan Islam Madinah tanda sekalian. Baik, lepas ada perjanjian, Suhail bin Amru balik, seronok dia, gembira dia. Lepas apa? Dia rasa menang tuan sekalian. Atas kertas nampak menang dah Mekah tuan sekalian. Sahabat-sahabat Nabi pula sedih. Muram wajah. Nabi suruh bertahlul. Nabi suruh bercukur. Nabi suruh sembelih binatang yang mereka bawa tadi, 70 ekor unta. Tak berganjak. Nabi suruh kali kedua tak bergerak. Kali ketiga tak berganjak, dan Nabi kita sedih. Sebab sahabat-sahabat tak pernah buat kelakuan macam ni. Kata Asyaid Syed Kutub, Jilul Quran, Jasi Al-Quran, watak mereka umpama komando. Ha, komando, komando, suruh buat. Dah, tu watak komando tuan-tuan, suruh buat je. Ha, komando gitu tuan-tuan sekalian. Tapi oleh kerana sedih sangat, nak masuk ke Mekah terhalang, sebab perjanjian mereka sedih. Nabi pun masuk dalam kemah Nabi, bertemu dengan Ummu Salamah, isteri yang Nabi bawa pada kali ini, Ummu Salamah. Tuan, ibu pun tak siapa Ummu Salamah. Ummu Salamah ni bekas bala syuhada. Siapa suami dia? Abu Salamah. Siapa dia Abu Salamah abang? Ingat Abu Salamah orang pertama hijrah Mekah ke Madinah. Tapi dia akan mati syahid 7 Syawal tahun 3 Hijrah. Perang Uhud. Ha? Tinggal bala syuhada. Tua dah tuan-tuan. Tua pula anak ramai. Ummu Salamah tua dah anak ramai. Habis tempoh hadiah dia tuan-tuan, Nabi kahwin dengan Ummu Salamah. Allah Rabbi. Inilah corak orientasi
perkahwinan poligami Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tak sama dengan kita bang. Kita lelaki nikah minta maaf lah. Oh lelaki dah punya hiburan dia. Dia suka cakap bab menikah. Kat WhatsApp grup alumni sekolah pun sama. Grup alumni istri pun suka. Memang suka tuan-tuan. Memang lelaki dia begitu. Tak apa dia tak sama lah kat. Kata ustaz semai kamu dia kata cari cerita bab menikah ni. Dah bercerita pun sedap dah tak buat lagi. Ustaz semai kamu tuan-tuan bilang dah. Allah. Saya ingat kalau saya pergi buat misi bantuan ke apa nak pergi ke mana. Ke Cambodia ke Vietnam, Syria ke Gaza, Bosnia ke ada pocik-pocik. Pencik-pencik tu ustaz. Buat balik dia seorang. Dah, janda anak seorang pun tak apa. Pakcik sangat pelera dia kata, ampun. Ampun nak puluh, gagah lagi selera tinggi tu. Bosnia, Syria, ya Allah. Ni saya nak pergi Afrika yang depan, seorang pun tak tempuh kan sekarang. Pergi Asoda, Republik Cak, pergi Rohia, seorang pun tak tempuh. Nampak sangat kita dah. Dia cik sembang, tak sembang lah kak. Kak boring sangat, dia kata, ah, bang. Nak nikah sangat ni ambil pakcik timur menuju kampung. Janda 50 tahun. Anak 8 orang. Ambillah kahwin saya rela kata. Macam jawapan kita bang, jangan kata Ummu Salamah, Ma Assalamah lah jawab dia. Dah. Jadi tuan-tuan Nabi ni corak orientasi perkahwinan Nabi. Baik Ummu Salamah bercadangan dan sebab Nabi bertahala terlebih dahulu. Nabi sembelih binatang yang dibawa. Ha? Maka saat Nabi ikut pandangan Ummu Salamah. Sebab tu almarhum Tok Guru Ni Ali pernah sebut kita dah kena kuliah dia, kita orang lelaki tak kena dengar, kena ambil cakna dah kata, pandangan rumah dah kata. Sebab Nabi pun ambil kira pandangan rumah. Eh? Jangan kita buat pula, tak apa. Awak tahu apa, awak tahu dapur, jangan. Dah, kena hargai pandangan-pandangan rumah. Tengok, tengok. Rupanya, betul sungguh. Kalau Nabi kita bertahalul, sahabat-sahabat pun bertahalul. Nabi sembelih binatang, sahabat pun sembelih binatang. Tapi diam, masih sedih lagi. Allah Subhanahu Wa Taala nak gembirakan hati Nabi, Allah turun surah kemenangan. Surah kemenangan yang kita baca tadi. Inna fatahna laka fat'an mubina. Sesungguhnya kami akan memberikan kepada engkau Muhammad, yakni kemenangan yang nyata. Baik, Nabi wirid surah ni, balik daripada Hudaybiyah, balik ke mana Nabi ulang baca, Nabi ulang baca. Dan apakah peristiwa selepas itu? Antara bulan Zulkaedah tahun 7 Hijrah. Berlakulah Umratul Qadha. Berdasarkan perjanjian boleh masuk ke Mekah. Faktor depan, masuklah Zulkaedah tahun 7 Hijrah. Tak lebih 3 malam. Nabi taat kepada perjanjian. Nabi tak langgar atas. Ini sifat Nabi kita. Boleh je Nabi nak langgar Mekah, nak tawar Mekah. Boleh. Tak. Tapi Nabi kita taat. Ini sifat Nabi tu sebenarnya. Dakwah ni berjalan. Sebab tu ramai paling Mekah memeluk Islam tahun 7 Hijrah. Antaranya Amr al-As. Antaranya Khalid bin al-Walid. Dan bagaimana bulan Zulkaedah tahun 9 Hijrah. Dan sebab kau kena ingat, perjanjian Hudaybiyah ni lah menyebabkan Mekah akhirnya ditawan. Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah yang kita sebut Ramadan lepas. Ramadan baru ni tuan sekalian. Tak nak pecahkan patung-patung berhala. Tak nak boleh berlaku ibadah haji kita ni kena bersih Mekah dulu. Ada ribuan patung berhala kecil. Nak pecahkan tongkat Nabi, sahabat pecahkan patung berhala. Yang besar 360 buah mewakili kabilah-kabilah Arab. Al-Lata, Hubbal, Manna, Uzza, Lok Murugan. Tak masuk. Waktu batu keh pun. Akhir sekali, tuan-tuan. Baik, jadi tahu sudah saja musim haji. Bulan ni lah musim haji tahu. Bulan Zulkaedah. Hujung bulan Zulkaedah, tuan-tuan, keluarlah 350 orang. Daripada Madinah dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quwafah. Nabi tak pergi Mekah musim haji tahu sudah saja. Mengapa? Nabi tak suka dengan cara-cara orang Arab jahiliah ni. Mereka buat haji tapi manasik haji jahiliah. Nabi tak suka. Dia sebut tawaf telanjang, lawan syirik mereka. Jadi dah keluar rombongan ni juga buat 25 ekor unta untuk disembelih, untuk dikorbankan. Tiba-tiba tu ayat Quran daripada surah At-Taubah. Kakak, ibu-ibu surah At-Taubah tak payah baca. Bismillahirrahmanirrahim, tak payah. Tu lepas surah Al-Anfal kita baca Bara'atun minallahi wa rasulih. Nabi suruh panggil Sayyidina Ali, Nabi baca kepada Sayyidina Ali. Mengapa? Sayyidina Ali ni sahabat yang kuat ingatan. Beliau juga ahlul qura. Tuan-tuan, kita pun kena pakai usaha lah. Dah. Kita masih ada ruang. Umur kita apa? Sikit-sikit lah. Apa unit 30 tuan-tuan sekalian dah. Surah-surah pilihan tu hafal tuan-tuan sekalian dah, senang. Dah. Bimbang macam mana nanti kalau kita sakit, kita apa, kalau ada Quran ni boleh kita ulang baca. Dah, tak susah untuk ambil wuduk, kita boleh baca tuan-tuan sekalian. Surah Al-Mulk, tidur malam-malam. Dah,
Nabi bersabda, asyraful ummati hamlatul Quran, semulia-mulia umatku ialah orang yang menghafaz Al-Quran. Dah. Ha, jadi Sayyidina Ali kuat ingatan. Nabi baca Sayyidina Ali suruh kerja. Rombongan Sayyidina Abu Bakar dah baca, nanti perutusan Nabi di Mekah. Sebab itulah musim haji tahun 9 Hijriah serak. Suara Sayyidina Ali serak suara Sayyidina Abu Bakar baca perutusan Nabi dan baca ayat Quran surah At-Taubah. Apakah perutusan Nabi? Perutusan Nabi diberi tempoh 4 bulan kepada orang-orang kafir yang masih di Mekah. Sebab masa Fatuh Mekah ni, yang kita baca wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan mereka berbondong-bondong masuk ke agama Allah. Tuan-tuan, ramai beribu orang Islam, tapi yang degil 80 orang, dan kita tak silap sebut yang tak orang Islam, termasuk Safwan bin Umayyah. Jadi diberi tempoh 4 bulan. Ni tempoh memadai. Lepas 4 bulan, jika enggan lagi beriman, sila keluar pada Mekah. Mekah kena digazetkan pada orang Islam sahaja. Ha, sebab tu kekal sampai sekarang lah. Nah, kita pergi Mekah tengok. Dia tulis apa kat tali pintu gerbang. No entry for non-believers. Tak boleh masuk pada orang. Orang bukan Islam. Mamnuk dilarang tuan sekalian. Inilah sejarah dia tuan-tuan. Lepas tu, diumumkan. Tahun depan tak dibenarkan. Ha, orang-orang Arab jahiliah ni, untuk mereka datang ke Mekah buat haji tak dibenarkan. Dikelakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan hadir musim haji tahun depan. Sebab itulah bulan Zulkaedah tahun 10 Hijrah. Tepat tanggal 25 hari bulan Zulkaedah, Nabi bergerak keluar daripada Madinah. Sahabat-sahabat ikut Rasulullah, begitulah orang Arab, orang Islam bergerak dari tempat masing-masing. Maka berhimpunlah bulan sekarang bulan Zulhijjah tahun 10 Hijrah seramai 118,000 umat Islam. Ada riwayat 130,000 umat Islam yang berhimpun bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam di Arafah di Mekah. Dinamakan Haji Wida. Namanya haji perpisahan. Namanya tuan-tuan juga haji Islam. Mengapa digelar haji Islam? Ada haji kafir ke, haji munafik, haji fajir ke? Tak. Digelar haji Islam sebab turun surah Al-Maidah ayat 3. Semasa Nabi berada di Arafah tuan sekalian. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Digelar juga haji Rasul. Mengapa haji Rasul? Inilah haji yang pertama yang takhir Nabi buat. Kena faham molek ibu-ibu sekalian. Dan kata Syekh Dr. Soekardawi dan kitab Fiqh Aulawiyah, menjadi kesalahfahaman umat Islam di akhir zaman. Orang ada lebih harta, lebih pendapatan, mereka ulang dan ulang ke Mekah. Nabi sekali ya buat haji. Sekali ya. Dia kata sepatutnya lebih harta kamu guna bantu umat Islam yang susah, bantu dan dakwah. Ini sangat-sangat setuju tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, jenguklah. Betul ke umat Islam? Saya lama tak pergi umrah tuan-tuan. Pergi umrahnya baguslah kalau ustaz bagi satu sumber pendapatan. Memang bawa orang kena, oi tuan-tuan duit semua tu. Tapi saya rasa, saya terkesan dengan dalam apa disebut oleh Qardawi tadi tuan-tuan. Sepatut duit kita guna bantu maksa yang susah. Betul suruh tuan-tuan. Ni tak rombok. Di lombok sekarang berapa ratus ribu tuan-tuan. Rumah hancur ni. Hancur tengok ya Allah tuan-tuan. Tengok. Lombok tu tak lagi lah. Masak nasi ramai-ramai. Bagi-bagi makan tempe goreng. Tempe lagi tuan-tuan nak. Tapi dengan rohiyah macam mana? Rohiyah. Yang kami kita pergi macam Kok Bazar, Kem Kutub Palung, Tang Kali, Bakul Pali, 2 juta pelarian. Apa benda mereka makan tuan-tuan? Makan nasi, lepas tu mereka tabur dengan apa? Air garam. Air garam tu lauk mereka tuan-tuan sekalian. Tak. Lepas tu kalau hujan tu tadah mulut kat tempat bucur, bucur pondok tu, tadah mulut tuan-tuan sekalian. Ha, lepas tu pula mari tim Malaysia, okey buat apa? Buat tip well tuan-tuan sekalian. Tip well tuan-tuan sekalian. Seduk air. Ha, boleh guna berapa ribu orang tuan-tuan sekalian. Dah kalau kita pergi umrah katalah habis 10 ribu minimal. Saya tak percaya kakak habis 10 ribu. Kakak suka shopping. Takkan 10 ribu kak? Pergi kat Royal Mekah, dah shopping dah. Mesti lebih RM1,000 nak shopping. Bayangkan kalau kita RM10,000 kita tu boleh convert pada 4 buah tube well. Berapa ribu orang boleh guna tuan sekalian? Dah. Eh, sahabat yang lumayan pahala siapa dia? Sahabat kanda siapa dia? Cuba ingat siapa dia tuan-tuan. Sayyidina Osman bin Affan. Apa kisah Sayyidina Osman? Wakaf Telaga Biru Umar. Wakaf Biru Umar. Telaga Umar tuan sekalian. Sampai sekarang yang dia beli pada Yahudi di Madinah. Tuan-tuan, kena mikir bijak kita untuk dapat pahala ni. Kena mikir bijak dan sekalian ni. Kalau umrah dan sekali pahala, baikkan wakaf kita untuk telaga, untuk masjid, untuk madrasah, untuk pondok dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian. Jadi, tuan-tuan banyak lagi lah peristiwa-peristiwa besar yang berlaku pada bulan Zulhijjah. InsyaAllah ada ruang kesempatan kita sambung di lain kali tuan-tuan sekalian.
Semoga Allah merahmati tuan-tuan, Allah ampunkan dosa kita semua. Dan lalu siapa nak korban tu ada lebih, kita ambil lagi tu. Saya Ustaz Malik ke buat di kemudian saya di Nigeria 12 bulan saya tolak lah tuan-tuan sekalian. Nigeria pergi ke Kano tuan-tuan sekalian. Dan insyaAllah pada malam kita balik tu wakaf telekot tu Ustaz Malik balik ke kemudian tak kapuncang tuan-tuan sekalian. Buka tabung tu nanti tengok tuan-tuan wakaf telekot. Mana tadi sedia kaget dah hantar gambar kat saya masuk dekat page Muslim Care page yang sendiri tuan sekalian. Nah, begitulah kita buka-buka bantu tempat susah tuan sekalian. Semoga Allah tuan sekalian, inilah aset kita di hari di hari akhirat insya-Allah. Saya ingat minggu lepas tu pergi pada ibu-ibu di Lombok ni, kakak ya, pak dapat telefon tu kakak dia. Pergi ke 10 pagi. Zul 12 tu pakai dah teh. Suka muka dia tuan sekalian. Oh, hancur tuan sekalian dah. Dapat benda yang sangat berharga tuan sekalian, dia rasa besar sangat. Dia appreciate sangat, dia hargai sangat tuan sekalian. Sana bagus tuan sekalian. Alhamdulillah. Semoga sahabat-sahabat kita, sahabat kita di Lombok tu Allah beri kekuatan dan semangat lah untuk bangkit. Saya nak teringat tuan sekalian satu masa bulan Januari tahun 2005. Masa tu gempa bumi juga. Saya masuk, saya tim tamu yang sampai di Melambu Aceh naik helikopter tentera tuan sekalian. Aceh tu tahun 161 ribu orang terkorban. Jadi dia tuan-tuan sekalian, lepas kita terlibat dengan misi bantu, siang ni tak lalu makan nasi sangat. Tak lalu. Dah kena perut gitu, bawa mayat kuat. Saya sempat ayat kat mayat pancur tuan-tuan sekalian. Jadi, cara dia ni, dia buat aqua. Ni kita stand by air mineral. Dalam seluar taktika kita apa, coklat. Coklat dia bagus. Kita nampak, kita ambil makan, dia beri tenaga, energi tuan-tuan sekalian. Jadi, kalau lapar malam macam ni, lapar. Lapar, masuk makan. Ayam goreng semua. Tiba-tiba, orang kelakar lari. Lari, tsunami lari. Kami tim Malaysia tak lari tuan-tuan. Saya nak pegang yang goreng. Tak boleh ingat lah tuan-tuan sekalian dah. Punya trauma mekanik tsunami tuan-tuan sekalian. Tapi tengoklah 2004, tengok 10 tahun lepas tu bangkitnya orang Aceh dengan agama. Balik pada gelaran asal moyang mereka, Aceh ni serambi Mekah tuan-tuan sekalian. Aceh Darussalam. Hebat lah moyang mereka Syekh Samsudin Sumaterani, Syekh Abdul Razik, Syekh Hamzah Fansuri tuan sekalian. Kita tengok dia balik pada pada agama tuan-tuan. Tengok kalau geng LGBT taubat kena cambuk tuan-tuan. Dia kena cambuk tau. Lepas Jumaat dia ada stage kat luar tu. Jangan tuan-tuan. Dia ada apa tuan? Dia ada polis syariah dia. Polis syariah tuan sekalian. Buat amalkan hukum takzir dan sebagainya. Jangan main-main. Kalau Brunei tengok, tengok seorang terkenal sebut nama dah tuan. Tukar faksa transgender, transgender tuan sekalian pergi ke Brunei tak boleh masuk halal balik Malaysia tuan sekalian. Jangan Brunei pun straight tuan sekalian. Kita jangan mengundang bala kemurkaan Allah tuan-tuan. Ambil satu tugas yang Allah sebut Al-Quran, wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba' ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dan orang-orang yang beriman itu laki-laki dan perempuan, sebahagian mereka merupakan penolong, merupakan pembantu kepada sebahagian yang lain, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf dan mereka mencegah kepada perkara mungkar. Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 71. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.